السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، sidang hadirin mukminin, mudah-mudahan kita semua pada malam ini dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tajuk kita pada malam ini ialah berkaitan dengan satu kumpulan yang dikenali sebagai Ahmadiyah ataupun juga ajaran Qadiani, berkaitan dengan kes yang diputuskan oleh salah sebuah mahkamah dalam negara kita baru-baru ini berkaitan dengan pihak Jabatan Agama Islam Negeri Selangor, yang kemudiannya pihak mahkamah sivil tersebut telah membuat satu keputusan bahawa JAIS ataupun pihak berkuasa agama negeri tidak ada bidang kuasa terhadap kumpulan Ahmadiyah ini, kerana kumpulan itu disabitkan ataupun kumpulan itu telah ditentukan sebagai bukan orang Islam. Maka dengan sebab itu, segala pendakwaan ataupun tindakan undang-undang oleh pihak berkuasa agama tidak sah dan hendaklah dihentikan serta-merta. Jadi kita pada malam ini kita akan cuba memahami isu ini dalam beberapa sudut. Yang pertama, kita nak tahu secara ringkasnya latar belakang kumpulan ini, kenapa nama dia Ahmadiyah, kenapa dia juga dikenali sebagai ajaran Qadiani, siapa pengasas dia, apa yang membuatkan ajaran ini bertentangan dengan ajaran Islam, dan sejauh mana, sampai ke tahap mana pertentangan yang berlaku ke atas yang dilakukan oleh kumpulan ini sehingga kan pihak berkuasa agama dalam negara kita dan juga di peringkat antarabangsa mengisytiharkan mereka ini bukan sahaja sesat tapi terkeluar daripada Islam. Kemudian kita nak tengok dalam kes ini, tuan-tuan sekalian, sebab kes yang berlaku ini dia melibatkan satu ibadat yang khusus hanya pada orang Islam, iaitu sembahyang Jumaat. Kan? Jadi serbuan itu dibuat ikuran daripada pihak kumpulan Ahmadiyah ini. Mereka ada markas depa. Kemudian di markas depa itulah mereka mengadakan sembahyang Jumaat. Kalau tuan-tuan baca dalam laporan akhbar, mereka kata bahawa solat Jumaat itu adalah kewajipan kita sebagai orang Islam. Dengan orang Islam pula. Itu antara masalah dia. Sedangkan mahkamah kata oleh kerana fatwa dalam negara kita kata dia terkeluar daripada Islam, maka JAIS tidak ada bidang kuasa. Sedangkan mereka sendiri mengaku mereka orang Islam dan mereka sembahyang Jumaat. Dan kalau tuan-tuan ada masa, tuan-tuan boleh cek sendiri website Ahmadiyah ini, yang mana mereka menyenaraikan rukun-rukun Islam. Rukun Islam tu kalau tuan-tuan tengok pada zahir tu sebiji macam kita, sama dengan rukun iman. Pada zahir tu sama, cuma dia berbeza bila tuan-tuan baca lebih lanjut secara mendalam. Perbahasan yang dibuat oleh mereka tentang rukun Islam, rukun iman, yang tu ada perbezaan. Tapi di luar itu, berapa rukun Islam, apa dia rukun Islam, berapa rukun iman, kemudian apa dia rukun iman, sama dengan kita. Maka dengan sebab itu, kita dapati bahawa pada zahirnya mereka kelihatan seperti orang Islam. Malah mereka sendiri mengaku bahawa mereka orang Islam dan ibadat mereka sama sebagaimana orang Islam. Maka pada malam ni kita akan cuba bicarakan isu ini daripada aspek-aspek yang saya sebut tadi, termasuklah kita akan lihat daripada aspek undang-undang sama ada keputusan ini menyebelahi orang Islam ataupun akan menjejaskan kita orang Islam. Maka dalam kes ini, tuan-tuan sekalian,
pihak JAIS, pihak Kerajaan Negeri Selangor, Ketua Pendakwaan Syar'i Negeri Selangor, Pegawai Penguasa Agama Negeri Selangor yang selaku responden atau defendant dalam kes ini diperintahkan membayar kos kepada pemohon sebanyak RM25,000. Itu kos bagi perbicaraan itu. Baik, sekarang kita nak tengok tuan-tuan sekalian, secara umumnya untuk kita mengenali tentang ajaran ini. Baik. Kenapa dia dikenali sebagai kumpulan Ahmadiyah? Dipanggil Ahmadiyah kerana mengambil sempena nama pengasas kepada kumpulan ini. Kumpulan ini pengasas dia, nama dia Mirza Ghulam Ahmad. Jadi nama dia tu Ahmad. Maka kerana itu pengikut dia dipanggil sebagai Ahmadiyah. Kumpulan ini dipanggil sebagai kumpulan Ahmadiyah, yang mana dia asaskan kumpulan ini pada tahun 1889. Baik. Tempat dia di satu tempat dalam negara India sekarang, yang tempat tu nama dia Qadian, kan? Jadi Qadiani. Jadi bila dipanggil sebagai Qadiani kerana dinisbahkan kepada nama tempat. Jadi bila sebut Qadiani itu nama tempat, bila sebut Ahmadiyah dinisbahkan kepada pengasas dia Mirza Ghulam Ahmad. Baik. Apa yang berlaku tuan-tuan sekalian ialah pada ketika itu pemerintahan di sana, masa itu wilayah Qadian ini dia berada dalam daerah yang dipanggil sebagai Gurdaspur Punjabi, kan? Punjabi pada masa itu pemerintahan Sikh pada masa itu. Baik, yang menariknya kalau tuan-tuan tengok sejarah dia, Mirza Ghulam Ahmad ni satu orang, kalau tuan-tuan tengok cerita dia, latar belakang dia sama macam kita, kan? Sama macam kita, dia belajar Quran, dia belajar bahasa Arab dan sebagainya. Tapi, dia ada tapi. Tapi pada masa yang sama, dia juga mendapat ilmu dia, dia mempelajari ilmu agama daripada kitab-kitab Parsi. Jadi mungkin daripada situlah, maka ada elemen-elemen yang menyesatkan ini masuk ke dalam diri dia. Baik. Kemudian dia ada ilmu nahu, dia ada ilmu mantik dan sebagainya, dan dia belajar secara talaki. Jadi kalau tuan-tuan kata talaki, jangan ingat talaki ni semua betul. Talaki kalau cara salah, salah juga. Sama dengan orang kata sanad. Kita claim kita ada sanad, tapi kalau sanad kita tak betul, tak betul. Jadi kita tak boleh mudah selesa dengan istilah. Kita kadang-kadang kita ni mudah selesa dengan istilah. Oh, aku belajar Quran, aku belajar Fatihah bersanad. Sedangkan kita tak belajar pun cara sebut, makhraj dia, tajwid tu macam mana, idgham, iqlab, ikhfa ke apa semua, kita tak belajar daripada mulut ke mulut dengan guru. Kita lebih mengutamakan istilah. Oh, aku talaki, aku ada sanad dan sebagainya. Sedangkan cara kita talaki tu tak betul. Ataupun sanad yang kita ada tu tidak menyempurnakan, tak sempurna pengajian kita pun tak boleh. Baik. Maka kita tengok sidang hadirin mukminin, kita dapati bagaimana pada masa itu dia ada perkembangan-perkembangan yang ada kaitan, iaitu antaranya Guru Nanak yang mengasaskan agama yang dipanggil sebagai agama Sikh dan berkembang di utara India, lebih kurang ni zaman dia itu. Kemudian datangnya Kristian, kan? Pasal apa? Sebab penjajahan. Datangnya Kristian, golongan Inggeris, kemudian golongan inilah yang kemudiannya memberi kesan kepada pihak yang ada di India. Kalau tuan-tuan nak faham situasi di India pada masa itu, tuan-tuan boleh tengok keadaan kita semasa kita kena jajah, kan? Kalau tuan-tuan masih ingat, dulu saya pernah sebut bagaimana Imam Ibn Khaldun dalam kitab dia Al-Muqaddimah, dalam kitab dia Al-Muqaddimah, Imam Ibn Khaldun dia sebut bahawa bangsa yang lemah akan mengikut bangsa yang kuat. Bangsa yang dijajah akan mengikut bangsa penjajah. Itu yang disebut oleh Imam Ibn Khaldun dan beberapa abad, beratus-ratus tahun. Al-Muqaddimah ini ataupun The Muqaddimah, karangan Imam Ibn Khaldun ini menjadi teks pengajian di universiti di barat, untuk menunjukkan betapa tulisan Imam Ibn Khaldun itu sangat hebat, sangat cemerlang. Dan itulah realiti yang berlaku di India, di negara-negara yang dijajah oleh penjajah, termasuk dalam negara kita, kan? Di negara kita, kita boleh cek dengan datuk-datuk kita dulu, apabila Inggeris datang ke negara kita, apa yang berlaku, kan? Orang Islam pada zaman tu nak sebut Assalamualaikum pun susah.
kan. Tudung, kalau tuan-tuan ingat, tudung kepala ni bila yang betul-betul orang perempuan pakai? Saya masih ingat zaman saya sekolah rendah tahun 70-an, hujung 70-an, ustazah pun tak pakai tudung. Pakai scarf, selendang. Tu zaman, bukannya lama sangat, 70-an, 80-an. 80-an barulah benda tu mulai beransur-ansur, berani pakai tudung dan sebagainya. Menunjukkan kepada kita bahawa penjajahan ni bukan benda kecil. Kesan dia kepada penghayatan agama. Maka bila lahirnya kumpulan-kumpulan sesat ni, kita kena faham bahawa dia ekoran. Tak semestinya, bukan kata keseluruhan, tetapi salah satu fakturnya ialah penjajahan. Penjajahan datang, maka rosak penghayatan agama di negara yang berkaitan. Maka apa yang berlaku, tuan-tuan sekalian, bila datangnya penjajahan, berlaku kecelaruan akidah, penghayatan, pengamalan agama jadi teruk dan sebagainya, maka berlaku pemisahan, perpecahan antara, berada jurang yang makin besar antara orang-orang Islam sendiri. Termasuklah orang Islam jadi berkelompok, masalah mazhab dan sebagainya, sehingga berlaku perbalahan sesama orang Islam. Dan dengan sebab orang Islam ni dia kalah, kan, dia dikuasai oleh pihak asing, dia ada satu perasaan yang kita panggil sebagai inferiority complex. Dia ada benda tu. Tuan-tuan tengoklah mana-mana bangsa ataupun negara yang kalah, kan, dia akhirnya dia ada rasa hina. Dia akan rasa dia ni ditakluki. Menyebabkan golongan ini, tuan-tuan sekalian, dia mulai berminat kepada benda-benda yang pelik. Dia suka benda-benda karamah. Dia suka benda-benda keramat. Sebab nak lawan sendiri, dia tak mampu. Bila nak lawan sendiri, dia tak mampu, maka dia suka benda-benda ajaib. Itu yang bila kita kena, lepas kita kena jajah tu, keluar cerita keris terbang lah. Kan? Nak lawan orang putih, tak berani. Maka dia keluar cerita keris terbang, pisau terbang. Tapi bila pisau terbang, keris terbang, Inggeris tak kalah juga. Kan, kita duduk, kita dibuai, dihiburkan dengan cerita-cerita macam tu. Boleh berjalan atas air, boleh berjalan atas langit, atas awan dan sebagainya. Kita dibuai dengan benda-benda macam tu. Sebagaimana kita tengok orang-orang India dihiburkan dengan cerita-cerita yang pelik. Tuan-tuan nak tengok hero paling pelik dalam dunia, hero Tamil, hero India, hero Hindustan. Tu hak paling pelik, kan. Dia boleh tumbuk polis dalam trak lagi. Trak terbang atas udara, dia boleh tumbuk, tarik keluar polis tu keluar, kan. Pasal apa, tuan-tuan sekalian? Pasal dia ada, kan, benda-benda yang macam tu. Baik, maka dengan sebab itu, para ulama' yang mengkaji tentang golongan Ahmadiyah ini, mereka dapati bahawa Punjabi masa itu adalah wilayah yang paling teruk dilanda krisis pemikiran. Ni tempat kelahiran kumpulan Ahmadiyah ni, Mirza Ghulam Ahmad ni. Jadi kawasan tu memang paling teruk. Dia di mana-mana pun, tuan-tuan sekalian, ada tempat yang paling teruk. Dia mesti ada tempat paling teruk. Di Pulau Pinang kita ni, kalau paling teruk kat mana? Tak boleh sebut lah, sensitif kan? Kan? Kalau kita pergi tempat tu, kita tahu ini yang paling teruk orang dia. Di negeri-negeri mana-mana pun kita tahu, dia daerah tertentu, bandar tertentu makmur pengajian agama. Tapi kalau pergi kampung tertentu, tempat yang tertentu, kita tahu yang ni tempat teruk-teruk belaka orang dia, something ke apa semua. Maka begitulah di mana-mana dalam dunia, dia ada benda-benda yang macam tu. Maka Mirza Ghulam Ahmad ni, tuan-tuan sekalian, dia menghabiskan masa telaah kitab-kitab agama. Jadi kalau kita nak kata dia ni jahil, tak. Dari satu sudut dia tidak jahil. Cuma dari segi kesesatan, ya, dia jahil lah. Tapi dari satu sudut, dia mentelaah kitab-kitab agama. Dan kemudiannya bermula pada 1880, dia mulai menulis kitab-kitab agama. Dia tulis kitab-kitab agama, termasuklah yang berkaitan dengan Nabi Isa alaihissalam. Baik. Daripada itu, tuan dan sekalian, maka bermulalah satu keadaan di mana dia menunjukkan kefahaman dia, dan yang seumpama dengan, termasuk dia mencabar orang-orang yang ada pada masa itu. Baik. Kemudian daripada itulah akhirnya dia mengaku sebagai Imam Mahdi, kan. Dia membuat pendakwaan dia tu Al-Mahdi, dia mengaku dia sebagai Al-Masih. Kemudian dia mengaku dia adalah Nabi. Antara sebab utama, dalam banyak-banyak sebab, tapi antara sebab utama
kenapa golongan Qadiani ini ataupun Ahmadiyah ini dihukum sebagai sesat dan terkeluar daripada Islam, sebab pengasas dia mendakwa dia adalah Nabi selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila satu-satu kumpulan tu, walaupun dia sembahyang, walaupun dia sembahyang Jumaat, walaupun dia puasa bulan Ramadan, dia pakai pakaian macam kita, dia rukun Islam pun sama macam kita, rukun iman pun sama macam kita, tapi kalau dia percaya ada Nabi lain selepas daripada Nabi Muhammad, selepas daripada Nabi yang terakhir, dan dia define Nabi terakhir dengan maksud semua Nabi-Nabi selepas Nabi Muhammad dipanggil sebagai Nabi terakhir. Oh, tu kefahaman dia tu. Istilah Nabi terakhir tu, istilah Nabi terakhir tu merujuk kepada semua Nabi yang ada selepas Nabi Muhammad. Walaupun kita kata bahawa dah tidak ada Nabi selepas Nabi Muhammad. Kan? Nabi Muhammad, Nabi yang terakhir. Dah tak ada Nabi dah. Dah tidak ada wahyu selepas Nabi. Yang kita belajar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, kan ayat tu. Jadi ayat itu menjadi pegangan kita bahawa dah tak ada dah. Tiba-tiba mereka mendakwa bahawa ada wahyu lagi turun dan ada nabi, walaupun nabi terakhir, maksudnya dia kata nabi terakhir ialah semua nabi hak selepas Nabi Muhammad dipanggil sebagai nabi terakhir. Maka ini antara faktor utama kenapa golongan Qadiani ini dan juga golongan Ahmadiyah ini disabitkan sebagai kumpulan yang terkeluar daripada Islam. Walaupun kebanyakan amalan dia, banyak amalan dia yang nampak sama dengan kita, tapi mereka dihukum sebagai terkeluar daripada ajaran Islam. Baik. Kemudian tuan dan sekalian, berlakulah apa yang dipanggil sebagai kematian Ghulam Ahmad ini. Baik, secara ringkasnya tuan dan sekalian, apa dia kesalahan-kesalahan mereka? Yang pertamanya ialah kerana Mirza Ghulam Ahmad mendakwa bahawa dia adalah Al-Masih, dia adalah Imam Mahdi, dan dia ada kaitan dengan Nabi Isa alaihi salam. Kaitan macam mana tuan-tuan? Golongan Qadiani ini ataupun golongan Ahmadiyah ini, mereka berpendapat bahawa Nabi Isa alaihi salam wafat. Kita orang Islam ijma' di kalangan ulama, kan? Tidak ada khilaf dalam bab ni. Ijma' di kalangan ulama, Nabi Isa wafat ke tak wafat? Nabi Isa tidak wafat. Nabi Isa diselamatkan oleh Allah Taala dan dinaikkan ke langit. Itu ijma' di kalangan para ulama Islam dan tidak ada khilaf dalam masalah ni. Dan kita telah meyakini bahawa sesiapa yang menyalahi ijma', kan, menyalahi ijma', maka dia terkeluar daripada Islam. Dan salah satu keyakinan golongan Ahmadiyah ini ialah kerana mereka meyakini bahawa Nabi Isa AS telah pun wafat dan dia ada dalil dia. Tuan-tuan ingat dia orang tak ada dalil ke? Ada dalil. Ha, sebab tu kita bagi tahu dalil, semua orang ada dalil. Dalil ni boleh kata tuan-tuan tanyalah ajaran sesat mana, puak mana sekalipun, masing-masing ada dalil. Cuma soalannya ialah adakah cara engkau jadikan itu sebagai dalil, dalil itu betul, ataupun cara engkau beristidlal itu betul, wajah istidlal itu betul, dan seumpamanya. Jadi sebab tu tuan-tuan sekalian, dan tuan-tuan kena tahu bahawa dalil yang dipegang oleh puak-puak Ahmadiyah tentang kematian Nabi Isa AS adalah berdasarkan Quran. Main-main. Bukan ijtihad dah. Bukan ijtihad. Tu berdasarkan kepada Quran sendiri, dia kata. Nanti kalau kita sempat kita cerita, panjang cerita ni. Baik. Apa dia kesalahan dia yang pertama? Iaitu mendakwa dia sebagai Al-Masih, mendakwa dia sebagai Al-Mahdi, dan mendakwa dia telah menerima wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya ialah bagaimana Al-Hakim Nuruddin pada tahun 1891 mencadangkan kepada Mirza Ghulam Ahmad supaya mendakwa dirinya sebagai Al-Masih. Sebab apa? Sebab ini akan memudahkan usaha dan strategi untuk menguasai orang ramai. Bila kita mengaku kita Al-Masih, dia kata, bila Mirza Ghulam Ahmad mengaku sebagai Al-Masih,
maka memudahkan kita untuk menguasai masyarakat. Sebagaimana masyarakat mudah percaya kalau orang yang dia jumpa tu ada karamah. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok kumpulan-kumpulan sufi yang melampau ni, dia banyak cerita karamah. Dia banyak cerita karamah. Pasal apa banyak cerita karamah? Tujuannya untuk memukau pengikut, supaya pengikut taat dan mudah memberikan kesetiaan kepada pemimpin. Bila ada karamah tadi. Baik. Kemudian mereka mendapati bahawa strategi ini berjaya. Strategi ini berjaya dan Ghulam Ahmad menceritakan bahawa dia mendapat pelbagai ilham dan mimpi, yang mana kemudiannya ilham dan mimpi dia ini berjaya mempengaruhi pengikut-pengikut dia. Sebab tu tuan-tuan, kita hari ini kita mengatakan bahawa cerita pasal mimpi, cerita pasal ilham dan sebagainya sangat bahaya. Sangat bahaya. Walaupun kita tidak menolak bahawa orang soleh boleh mendapat ru'yah sadiqah. Orang soleh dia boleh mendapat mimpi yang benar. Ada ketikanya mimpi kita benar, kan? Tetapi mimpi yang benar itu dia tak boleh menambah cerita dalam agama. Tak boleh buat hukum hakam agama. Baik. Jadi ini strategi yang berjaya yang digunakan oleh Mirza Ghulam Ahmad. Kemudian mereka mengatakan bahawa mereka telah menemui kubur Nabi Isa alaihi salam, kan? Telah jumpa kubur Nabi Isa. Kita orang Islam kata tak ada. Tapi orang Yahudi dengan orang Kristian kata ada. Nuh dekat apa? Dekat Jerusalem, kan? Dekat Baitul Maqdis. Dia kata itu kubur Nabi Isa. Kita orang Islam kata tak ada kubur Nabi Isa. Sebab apa kita orang Islam kata tak ada kubur Nabi Isa? Sebab Nabi Isa tidak wafat. Kan? Sebab Nabi Isa diangkat ke langit, diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Mirza Ghulam Ahmad kata dia jumpa. Dia jumpa kubur Nabi Isa. Tuan-tuan tahu dia jumpa kubur Nabi Isa kat mana? Dah dia orang India. Dia orang India, dia jumpa kat India. Itu masalah dia. Kan? Dia jumpa dekat Kashmir. Dia jumpa kat Kashmir. Yang ni masalah dia, tuan-tuan. Sebab tu kita tak pelik kalau orang Melayu pula dia kata Nabi Adam turun kat Gunung Jerai. Sebab apa? Sebab dia orang Kedah. Kan? Ha, pening lah. Kan? Pening. Orang Kedah dia dakwa dekat Kedah. Orang India dakwa kat India. Orang tak tahulah orang mana pula dakwa tempat dia. Orang Cina dakwa tempat dia. Yang ini yang jadi masalah, tuan-tuan sekalian. Baik. Yang keduanya, kesesatan golongan ini kerana mereka mendakwa bahawa wahyu itu turun sebagaimana turunnya wahyu kepada para nabi-nabi yang lain. Jadi wahyu yang diturunkan, dia kata, oleh Allah, mereka dakwa, oleh Allah kepada Mirza Ghulam Ahmad adalah sama sebagaimana wahyu yang diturunkan kepada nabi-nabi yang lain. Ini yang kata sesat yang membawa kepada kekafiran mereka. Kemudian mereka meyakini bahawa oleh kerana wahyu itu diturunkan kepada Mirza Ghulam Ahmad, maka dia seorang Nabi. Kan? Maka dia seorang Nabi. Kemudian yang lebih teruk daripada itu ialah apabila mereka mendakwa bahawa Mirza Ghulam Ahmad lebih mulia daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini lebih dahsyat. Kan? Ini lebih dahsyat, tuan-tuan. Kemudian mereka kata bahawa mereka tidak menafikan bahawa Nabi Muhammad itu sebagai Nabi yang terakhir. Tetapi maksud Nabi yang terakhir itu ialah setiap Nabi yang datang selepas Nabi Muhammad juga digelar sebagai Nabi yang terakhir. Kemudian tuan-tuan sekalian, mereka mendakwa bahawa sebagaimana Nabi-Nabi yang lain ada mukjizat, maka Mirza Ghulam Ahmad juga ada mukjizat. Yang ni yang kita selalu duk sebut, tuan-tuan sekalian, ajaran sesat. Tok Guru dia ada karamah apa semua. Yang benda-benda yang macam ni bahaya. Walaupun kita tidak tolak adanya karamah, kan? Kalau mukjizat tu Nabi, kan? Kalau orang soleh kita kata karamah, kita tidak tolak. Benda tu boleh jadi. Tetapi bila kita tengok satu-satu kumpulan itu dia banyak bercerita tentang karamah, itu antara tanda-tanda awal kemungkinan kumpulan itu adalah kumpulan yang sesat. Kan? Walaupun kita tak hukum semata-mata atas karamah, tetapi itu petanda-petanda awal. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok, tuan-tuan sekalian, kalam Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, dia mengatakan bahawa karamah ini, kita nak tahu dia betul ataupun tidak, karamah itu soleh ataupun tidak, kita tengok amalan orang tu.
Jangan cerita hebat dia boleh berjalan di udara sekalipun atau berjalan di atas air sekalipun. Tapi kalau amalan dia, peribadi dia bertentangan dengan Quran dan hadis, maka itu bukan karamah tapi itu istidraj daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tuan-tuan rajin, tuan-tuan boleh tengok apa Domino the Magician ke apa. Kan? Dalam YouTube banyak apa lagi cerita yang magic ni. Macam-macam magic orang boleh buat. Kan? Dia bungkus orang tu kat situ, orang tu muncul kat situ pula. Kan? Yang tu pun orang boleh buat zaman sekarang. Maka apa yang pelik? Kan? Tuan-tuan boleh tengok. Daripada topi keluar burung, macam-macam burung boleh keluar. Burung merpati kalau putih lah apa semua. Macam-macam orang buat. Itu orang biasa je boleh buat. Maka benda-benda yang macam ni, kalau kita tengok benda yang pelik, tidak semestinya benda yang pelik itu adalah bukti karamah orang tu adalah orang yang soleh. Kan? Tidak semestinya. Kemudian sidang hadirin mukminin, mereka juga mendakwa bahawa sesiapa yang tidak beriman dengan ajaran Ahmadiyah ini ataupun Qadiani ini, maka orang itu kafir. Kan? Orang itu kafir. Baik. Dia kata kafir. Maka sebab itu mereka menghalang sembahyang jenazah ke atas golongan yang menentang kenabian Mirza Ghulam Ahmad. Sesiapa yang menentang kerasulan atau kenabian Mirza Ghulam Ahmad, dia kata haram menunaikan sembahyang jenazah ke atas orang yang macam tu. Begitu juga tidak dibenarkan kumpulan Ahmadiyah ini untuk berkahwin dengan orang yang tidak beriman kepada kenabian Ghulam Ahmad. Kalau tuan-tuan tengok, mereka ni adalah mempunyai jumlah yang ramai. Mereka ni jumlah yang ramai. Dianggarkan, dianggarkan seluruh dunia sekarang ni mereka berjumlah 20 juta orang. Bukan kata sedikit. Ramai. Baik. Kemudian mereka juga telah beriktikad bahawa jihad telah dimansuhkan. Yang ni yang banyak dikaitkan oleh para ulama dengan kumpulan Ahmadiyah dengan penjajah Inggeris. Penjajah Inggeris memberi sokongan kepada kumpulan Ahmadiyah sebab kumpulan Ahmadiyah meyakini bahawa jihad telah dimansuhkan dalam agama Islam. Itu keyakinan mereka. Baik, kemudian mereka mendakwa bahawa kepimpinan Qadiani ini maksum dan mereka mengatakan bahawa menunaikan ibadat haji itu salah satunya ialah di Qadian. Di Qadian dan maksud Masjidil Aqsa, yang kata Masjidil Aqsa itu apa dia? Kita kata Masjidil Aqsa itu ialah Masjid Al-Aqsa di Palestin. Kita kata. Mereka mengatakan bahawa Masjid Al-Aqsa itu ialah masjid yang mereka ada di Qadian. Ha, jadi ini antara bentuk penyelewengan-penyelewengan yang dilakukan oleh mereka. Dan banyaklah pihak berkuasa dalam negara kita, yang pihak berkuasa dalam negara kita sendiri dan juga pihak berkuasa Islam di peringkat antarabangsa dan negara-negara umat Islam yang mengisytiharkan bahawa Qadiani ini ataupun Ahmadiyah ini sesat dan terkeluar daripada Islam, termasuk Rabitah Alam Islami pun mengisytiharkan fatwa yang lebih kurang sama. Begitu juga Mujammat Fiqhi di Saudi juga mengisytiharkan mereka sesat dan terkeluar daripada Islam, dan banyak lagi pihak berkuasa di tempat-tempat lain yang mempunyai fatwa ataupun keputusan yang lebih kurang sama. Baik. Kemudian kita tengok tuan-tuan sekalian, kenapa mereka berkeyakinan bahawa Nabi Isa ni wafat. Kita nak tengok sedikit. Kenapa mereka yakin bahawa Nabi Isa tu dah mati? Kan? Nabi Isa tu dah mati. Dan dalil yang mereka guna ni tuan-tuan sekalian, yang menariknya mereka menggunakan Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma cara dia buat kesimpulan tu lari. Cara kesimpulan tu menyeleweng. Tapi dalil itu tetap diambil daripada nas yang ada di dalam Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Antaranya ialah dalam surah Ali Imran ayat 145. Surah Ali Imran ayat 145. Ini dalil yang diguna oleh golongan Qadiani ataupun Ahmadiyah ni untuk kata bahawa Nabi Isa dah mati dah. Dah wafat. Firman Allah Ta'ala dalam surah Ali Imran ayat 145. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma Muhammadun illa rasul. Kan?
tidaklah Muhammad itu melainkan seorang rasul. Yang tu okey. Lepas tu qad khalat min qablihi ar-rusul, semua rasul sebelumnya telah pun wafat kan. Afa immata aw qutilang aw qutilang qalabtum ala aqabikum. Dan dia kata, apakah jika dia wafat atau terbunuh, kamu akan berpaling daripada agama kamu, yakni agama Islam ini. Dia kata. Baik, ini dalil dia yang pertama. Baik, daripada ini, maka mereka kata, kalau lihat kepada tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain ini tafsir oleh Imam Suyuti. Saya sendiri, tuan-tuan, jarang guna tafsir Jalalain. Sebab tafsir Jalalain ini terlalu ringkas. Dia terlalu ringkas. Kalau tuan-tuan ada kesempatan, tuan-tuan tengok tafsir Jalalain, di setengah-setengah masjid ada yang guna tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain bagus, bukan tak bagus, sebab Imam Suyuti imam yang besar kan, imam yang muktabar. Tapi saya secara peribadi, saya sendiri kurang guna tafsir Jalalain sebab dia terlalu ringkas. Mungkin orang yang banyak ilmu macam tuan-tuan okey kot. Macam saya, kalau saya baca tafsir Jalalain nak buat rujukan, faedah tu tak banyak sebab dia ringkas. Kalau tengok tafsir At-Tabari, tafsir Qurtubi, tafsir Imam Ibn Kathir, yang tu panjang kan, yang tu banyak kita boleh buat rujukan. Baik, jadi tafsir Jalalain ni bagus, bukan tak bagus. Jadi dia kata dengan merujuk kepada Imam Suyuti dalam tafsir Jalalain, apa Imam Suyuti kata? Imam Suyuti kata, pada hari peperangan Uhud tersebar khabar berita bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah terbunuh. Kan, masa perang Uhud sebagaimana yang kita pelajari, Nabi wafat. Pasal apa? Dibunuh oleh puak-puak kafir Quraisy. Sebab sebagaimana yang kita tahu, pada pusingan pertama tu kita menang. Kan, pada pusingan yang kedua, Khalid Al-Walid yang pada masa tu belum lagi Islam telah membuat pusingan jiwa, dia pusing balik, dia serang secara mendadak menyebabkan kekalahan yang besar terhadap umat Islam dalam di medan Uhud. Maka tersebarlah berita bahawa Rasulullah wafat akibat dibunuh oleh tentera kafir Quraisy. Maka Imam Suyuti kata bahawa masa perang Uhud tersebar berita tu. Tersebar berita itu. Maka ayat ni turun berkaitan dengan itu, kan? Afa immata au qutila. Kalau Nabi itu mati atau dia dibunuh, kan? Kalau Muhammad itu mati atau dia dibunuh, adakah kamu nak berpaling daripada Islam? Kan? Katalah kita sekarang, kan? Kita sekarang Nabi wafat. Adakah sebab Nabi wafat itu menyebabkan kita nak berpaling daripada Islam? Ha, itu cara kita nak faham tu. Nabi wafat, dia wafat sebab Nabi seorang manusia biasa. Cuma yang dia istimewa, dia menjadi manusia yang paling mulia, paling istimewa sebab dia manusia yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dalam aspek dia sebagai manusia, dia manusia biasa. Dia kahwin, makan minum macam kita, sakit macam kita, termasuk dia mati sama sebagaimana kita mati. Baginda wafat sebagaimana kita mati. Baik. Maka tuan-tuan sekalian, dia kata bahawa dengan sebab itu, Imam Suyuti kata ayat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia kata bahawa ayat ini jelas menunjukkan bahawa semua nabi itu telah pun lepas. Dia kata, semua nabi itu telah pun lepas. Dia kata, lepas tu dia kata, berlalu itu dia kata qad khalat min qablih. Dia kata maksudnya bukan lepas, bukan berlalu tu. Maksud dia bukan kata dengan sebab dia tu berlalu daripada satu negeri pergi ke negeri lain, pergi ke negeri lain. Bukan macam tu. Tapi maksud dia ialah dia berlalu daripada dunia ini pergi ke hari akhirat. Ha, dia kata macam tu. Baik. Kemudian dia kata bahawa Allah Subhanahu Wa Taala juga menceritakan bahawa rasul-rasul dahulu wafat, kan? Rasul-rasul juga dahulu juga wafat sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Sebab dia menggunakan istilah afa immata au qutila, apakah kalau dia mati ataupun terbunuh, maka menunjukkan bahawa nabi ni ada dua kemungkinan sahaja, sama ada dia mati atau dia terbunuh. Sedangkan kita orang Islam, bila kita bercakap tentang Nabi Isa alaihi salam, kita kata bahawa Nabi Isa juga akan mati.
Tak ada di kalangan orang Islam yang percaya bahawa Nabi Isa takkan mati. Cuma kita kata bahawa Nabi Isa belum dimatikan, belum diwafatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Isa akan mati di akhir zaman. Sebab tu kita kata bahawa tidak ada manusia yang terselamat daripada kematian. Maka daripada ini, mereka berhujah bahawa ini adalah menunjukkan bahawa Nabi Isa alaihi salam adalah wafat. Baik, pasal apa tuan-tuan mereka bersungguh-sungguh sangat nak bagi tahu kepada manusia bahawa Nabi Isa tu wafat? Sebab mereka nak bagi tahu bahawa bila wafatnya Nabi Isa, ada Al-Masih yang lain yang akan datang di hari yang akan datang sebelum berlakunya kiamat. Tu tujuan dia. Kalau mereka kata bahawa Nabi Isa tu belum diwafatkan oleh Allah, diselamatkan oleh Allah sebagaimana ijma' para ulama, turun di akhir zaman yang mana dia sabit dengan hadis-hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka tidak ada point, tidak ada hujah untuk mengatakan bahawa Mirza Ghulam Ahmad ini adalah Al-Masih yang akan datang kepada manusia di akhir zaman. Jadi tujuan mereka berpegang kepada keyakinan yang macam ni ialah untuk memberi kelebihan kepada Mirza Ghulam Ahmad. Itu tujuan dia, tuan-tuan. Baik. Maka daripada itu kita dapati bahawa mereka berhujah bahawa inilah antara alasan kenapa manusia ini telah pun mati, termasuk Nabi Isa alaihi salam. Kemudian selain daripada itu, mereka juga berhujah dengan beberapa ayat yang lain. Antaranya ialah ayat pada surah Al-A'raf, ayat yang ke-26. Firman Allah Ta'ala, "Fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun." Di bumi ini kamu hidup dan di bumi ini pula kamu akan mati. Dan dari bumi ini, kamu akan dikeluarkan. Baik. Ayat ni bukan salah pun. Ayat ni betul. Sebagaimana yang kita sebut tadi. Semua hidup, yang hidup tu semua mati, yang mati ni pula, dia akan dikeluarkan pula. Kita tidak tolak ayat ni. Sebab Nabi Isa AS juga, dia hidup dan dia mati, dan dia juga akan dibangkitkan oleh Allah SWT sebagaimana manusia yang lain. Tapi mereka mengatakan bahawa undang-undang ni berlaku pada semua manusia. Dia kata, kalau Nabi Isa tu dikecualikan daripada undang-undang ini, dia kata mesti ada nas dalam agama yang mengecualikan Nabi Isa AS. Kita kata bahawa Nabi Isa tidak terkecuali. Nabi Isa sama sebagaimana kita, sebagaimana Nabi-Nabi yang lain, sebagaimana manusia yang lain, mereka hidup, mereka mati, kemudian mereka dibangkitkan. Sama, tanpa ada kecuali. Cumanya kematian belum berlaku kepada Nabi Isa alaihi salam. Kemudian dia kata mesti ada nas dalam agama. Kita mengatakan bahawa banyak hadis-hadis yang menunjukkan bahawa Nabi Isa alaihi salam akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum berlakunya kiamat. Tapi sebab mereka nak guna hadis tu untuk menunjukkan bahawa Al-Masih itu merujuk kepada Mirza Ghulam Ahmad, maka sebab itu mereka keluarkan hujah ini bagi mengatakan bahawa Nabi Isa telah pun wafat. Baik. Ini antara penyelewengan-penyelewengan yang digunakan oleh mereka. Kemudian mereka mengatakan bahawa Nabi Isa AS diwafatkan oleh Allah Ta'ala dengan kematian biasa, dengan kewafatan biasa, dan tidak ada kematian pelik yang berlaku kepada Nabi Isa AS. Jadi ini antara cara kenapa mereka berkeluar ataupun sesat daripada Islam, dan kenapa mereka ini dihukum sebagai terkeluar daripada ajaran Islam. Baik, kemudian tuan-tuan sekalian, yang lagi pelik diorang ni, kan, yang lagi pelik diorang ni, mereka percaya bahawa selain daripada mereka percaya bahawa Mirza Ghulam Ahmad ni sebagai Al-Masih, mereka juga percaya bahawa Allah berpuasa. Kan? Allah pun puasa juga. Pening. Kan? Kan pening. Kan? Lepas tu dia kata Allah pun semayang juga. Allah pun tidur juga. Hak lagi syoknya dia kata apa? Subhanallah. Kan? Nak sebut pun rasa tak tergamak. Allah pun berdengkur juga.
Kita kalau dengan bini kita pun boleh bergaduh. Masing-masing tak mengaku. Kan? Kan? Bini kata, apa abang ni berdengkur kuat? Mana ada? Kita kata kan. Mana ada? Ha. Lepas tu, bila bini kita tidur, kita pun nak tunggu. Dia berdengkur ke tidak? Kita tengok dia berdengkur juga. 2x5 je. Pagi esok, ha, sedap. Kan? Kata kat dia, hang pun sama berdengkur juga. Bini kata, mana ada? Tak percaya. Last kali, rakam. Kan? Ha, rakam. Pasal apa? Berdengkur ni, siapa-siapa pun tak mau mengaku, tuan-tuan. Suami tak mau mengaku, isteri pun tak mau mengaku. Tiba-tiba, benda yang kita sama-sama manusia ni pun rasa tak tergamak, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh cerita kat orang, bini aku berdengkur kuat. Kita, kalau cerita lagu tu, kalau cerita kat 2-3 orang best friend tak apalah juga kan. Kalau, tapi kalau cerita kat orang ramai, dalam assembly, dalam majlis, kita tak cerita. Suami berdengkur. Cerita 2-3 orang best friend tak apa. Dalam majlis kita tak cerita sebab benda aib. Tapi tergamak dia orang ni tuan-tuan. Mengatakan bahawa Tuhan tidur berdengkur. Dan Tuhan melakukan kesalahan. Dan yang lebih teruk lagi mereka kata Tuhan juga jimak. Sebagaimana manusia jimak. Yang ni tuan-tuan dahsyatnya dakwaan yang dilakukan oleh mereka. Yang, kemudian mereka juga percaya bahawa Tuhan mereka ini bercakap menggunakan bahasa Inggeris. Oh, Tuhan pun speaking. Oh, teruk. Tuan-tuan ingat zaman orang putih jajah kita dulu kan, kalau headmaster tu kan, headmaster apa? Guru besar. Kan? Ha, guru besar ni, pengetua ni, kalau zaman dulu kan dia orang dapat English training college, dia orang pergi ke England. Nanti kalau balik-balik nak kenal headmaster tu yang pakai topi, seluar pendek, pegang tongkat, pipe. Ha, kan isap pipe. Ha, tu. Yang tu yang dapat training, yang ditrain di England. Ha, balik-balik jadi orang putih sungguh. Ha, bagi diorang ni, kalau boleh speaking, kan, cakap orang putih, ha, kalau boleh pakai gaya orang putih, ha, tu kira makam. Makam. Bukan makam derjana, makam paling tinggi lah, kira high class. Jadi diorang ni punya kagum dengan orang putih sampai ke tahap mereka kata bahawa Tuhan mereka berbicara menggunakan bahasa Inggeris. Dan mereka percaya bahawa Jibril alaihissalam bawa wahyu kepada Mirza Ghulam Ahmad. Dan mereka mengatakan bahawa ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri itu juga merujuk kepada Inggeris. Wajib taat kepada ulil amri walaupun ulil amri itu Inggeris. Maka ini antara penyelewengan golongan Qadiani ataupun kumpulan Ahmadiyah ini. Baik, kemudian banyak lagi perkara-perkara lain sehinggalah mereka mengatakan bahawa halal, boleh ambil arak, ganja dan sebagainya. Benda-benda yang memabukkan. Jadi ini antara penyelewengan-penyelewengan yang dilakukan oleh golongan ini. Baik. Maka tuan-tuan sekalian, pada tahun pada tahun 1974, lama dah cerita ni, 1974, Rabitah Alam Islami di Makkatul Mukarramah telah membuat satu persidangan, wakil-wakil Islam seluruh dunia, para sarjana Islam seluruh dunia bermuktamar, antaranya berkenaan dengan ajaran Qadiani, kan, kumpulan Ahmadiyah ini. Yang kemudiannya hasil daripada muktamar ini, mereka telah membuat keputusan bahawa kelompok Ahmadiyah ini, ajaran Ahmadiyah ataupun Qadiani ini kufur. Dan kufur mereka bermaksud mereka terkeluar dari millah, terkeluar dari agama. Dan muktamar telah membuat satu gesaan supaya orang-orang Islam seluruh dunia berhati-hati dengan kelompok ini dan tidak bermuamalah dengan golongan Ahmadiyah dan tidak mengkuburkan kelompok ini di tanah perkuburan orang Islam. Bila kita balik kepada kes yang kita sebut di awal kuliah tadi, tuan-tuan sekalian, antara isu undang-undang yang kita kena tahu. Antaranya ialah, oleh kerana mahkamah tinggi dalam negara kita buat keputusan berdasarkan fatwa yang terpakai dalam negara kita, khususnya di negeri Selangor, sebab kes ini di negeri Selangor, mereka kata sebab golongan ini bukan orang Islam, maka jaiz tidak ada bidang kuasa terhadap golongan ini. Baik, itu keputusan mahkamah tinggi sivil. Soalannya ialah,
apakah status agama yang diletakkan ataupun printed pada kad pengenalan. Jadi kalau orang ni orang luar, foreigner, orang luar dia foreigner, maka yang tu dia tidak tertakluk kepada dokumen awam dalam negara kita yang ada status Islam pada kad pengenalan kan. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan buka dompet tengok IC tuan-tuan ada tak Islam. Mesti ada Islam kan, mesti ada Islam, tertulis Islam. Jadi kalau kita orang Malaysia, kalau kita orang Malaysia, kalau kita kata kita orang Islam, kad pengenalan kita ada tulis perkataan Islam. Jadi dalam kes ini, wallahu alam, jaiz nak buat semakan kehakiman, kerayuan ke apa, kita tidak tahu. Tapi saya berpendapat bahawa kalau hujah itu, kalau apa ni, penghujahan itu ditumpukan kepada antaranya public document, kan, dokumen awam termasuk pada kad pengenalan, dokumen pengenalan diri pihak yang kata 39 orang tadi, kalau ada perkataan Islam, selagi ada perkataan Islam, selagi itu jaiz ada bidang kuasa terhadap golongan ni. Tambah pula tadi saya sebut bagaimana mereka sendiri mengaku bahawa mereka semayang Jumaat sebab kami orang Islam, dia kata, kan, dia sendiri mengaku dia orang Islam. Lepas tu dia kata dia semayang Jumaat sebab semayang Jumaat difardukan kepada orang Islam. Maka kita think check dengan dokumen, public dokumen dia orang, maka kalau semua tu tally, bermakna mereka masih lagi dalam bidang kuasa mahkamah syariah. Untuk menentukan sama ada mereka terkeluar ataupun tidak daripada ajaran Islam, mesti ditentukan oleh mahkamah syariah. Sebagaimana Syiah, kan, Syiah kita nak kata dia Islam ataupun dia masih lagi Islam atau dia terkeluar daripada Islam. Sebab kalau dia orang awam, dia orang Syiah yang awam, dia tak tahu apa-apa pun, dia tak tahu pasal laknat terhadap Aisyah, dia tak tahu pasal laknat terhadap Abu Bakar dan sebagainya, sebagaimana golongan sarjana Syiah yang lakukan, maka golongan awam Syiah, banyak fatwa-fatwa para ulama yang mengatakan bahawa orang Syiah yang awam ni, kita kena check case by case. Kita tak boleh hukum secara pukal. Maka kalau mereka tu ada kekeliruan, salah faham dan sebagainya, maka mereka masih lagi dikira sebagai orang Islam. Tapi kalau mereka sendiri mengkafirkan sahabat-sahabat, kalau mereka sendiri yang mengatakan bahawa Jibril silap bawa wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Syiah yang jenis macam ni terkeluar daripada Islam. Kalau mereka percaya bahawa Quran yang kita ada sekarang ni Quran yang tidak lengkap, yang lengkapnya yang 11,000 ayat lebih, maka itu yang terkeluar daripada Islam. Maka tuan-tuan sekalian, perkara yang macam ni kita kena lihat case by case. Lepas tu pula tuan-tuan sekalian, kalau benar kita mengguna pakai keputusan yang dibuat oleh mahkamah civil ini, bermakna jikalau golongan Ahmadiyah mereka ni dihukum sebagai terkeluar daripada Islam, maka kita tak boleh kuburkan mereka di tanah perkuburan orang Islam, kan. Kalau mereka kahwin, mereka tak boleh kahwin di mahkamah syariah, mereka kena kahwin di pendaftaran civil sebagaimana yang dilakukan oleh penganut agama lain selain daripada Islam. Kemudian kalau berlaku divorce, perceraian, mereka nak filekan petisyen perceraian, petisyen untuk divorce, maka mereka kena filekan di civil high court. Mereka tak boleh faalkan di mahkamah syariah dan seumpamanya. Maka itulah sebersedikit tuan-tuan sekalian apa yang saya boleh kongsi dengan tuan-tuan sekalian berkenaan dengan ajaran ini. Maka keputusan itu dari satu sudut betul. Dari satu sudut betul. Maknanya golongan Ahmadiyah dengan Qadiani, mereka ni bukan orang Islam. Kan? Mereka bukan orang Islam. Bila mereka bukan orang Islam, maka segala hukum hakam berkaitan dengan orang Islam tidak terpakai kepada mereka. Kita kena hukum dia sebagai golongan yang kafir. Tapi kalau mereka mengaku mereka orang Islam, berpegang kepada rukun iman, rukun Islam yang sama, mereka kata mereka sembahyang Jumaat sebagaimana orang Islam, dokumen IC dan sebagainya tertulis perkataan Islam, maka saya berpendapat bahawa hendaklah mahkamah syariah terlebih dahulu menentukan status diorang, nasib diorang bagaimana. Kemudian kalau terbukti mereka ni terkeluar daripada Islam, barulah mereka ni tertakluk kepada undang-undang yang kita sebut sebentar tadi. Mudah-mudahan ada manfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.